Bayangkanlah ini, Anda berdiri di tepi hutan terkutuk, di mana bahkan para saintis pun tidak berani mendekatinya. Dikatakan bahwa roh-roh jahat menelan segala-galanya, bahkan angin pun menjerit lari. Setiap tahun, ramai orang berani masuk. Tetapi mereka lenyap. Bahkan roh mereka pun hilang. Atau barangkali, Anda berhadapan dengan sebuah pulau terpencil yang dikuasai oleh roh jahat. Ribuan anak patung lama tergantung di dahan pokok. Mereka menatap Anda dengan mata yang gelap dan kosong. Bahkan saintis terbaik pun tidak berani mendekatinya. Bayangkanlah ini, Anda berdiri di tepi hutan terkutuk, di mana bahkan para saintis pun tidak berani mendekatinya. Dikatakan bahwa roh-roh jahat menelan segala-galanya, bahkan angin pun menjerit lari. Setiap tahun, ramai orang berani masuk. Tetapi mereka lenyap. Bahkan roh mereka pun hilang. Atau barangkali, Anda berhadapan dengan sebuah pulau terpencil yang dikuasai oleh roh jahat. Ribuan anak patung lama tergantung di dahan pokok. Mereka menatap Anda dengan mata yang gelap dan kosong. Bahkan saintis terbaik pun tidak berani mendekatinya. Hari ini, kami akan memaksa Anda memasuki 10 kawasan larangan yang paling menakutkan di dunia. Dari hutan berhantu yang membuat jiwa Anda membeku, hingga neraka pembunuhan yang dipenuhi darah dan timbunan tulang. Hingga lubang api yang membara, di mana satelit pun tidak berani mengimbasnya. Tempat-tempat ini begitu menakutkan sehingga bahkan pengembara paling berani pun boleh terkencing ketakutan. Sehingga hari ini, tidak ada seorang pun saintis yang berani mengkaji tempat-tempat ini secara mendalam. Karena setiap batu, setiap inci tanah dipenuhi dengan orek kematian, kami akan mula mengira dari kedudukan ke-10. Membawa Anda selangkah demi selangkah ke dalam jurang ketakutan yang bahkan Tuhan pun telah meninggalkannya. Jika Anda cukup berani untuk tidak takut mati, langgan sekarang dan tekan butang suka sekeras mungkin. Tahan nafas dan buka mata Anda seluas-luasnya. Karena dalam 20 menit akan datang, Anda akan menghadapi mimpi ngeri yang tidak dapat dijelaskan oleh manusia. Adakah Anda berani datang? Ke-10 Cape Flats, Afrika Selatan. Cape Flats, salah satu kawasan paling berbahaya di Afrika Selatan. Ini bukan rumah berhantu, tetapi lebih menakutkan dari itu. Cape Flats terletak di kawasan pinggir bandar Cape Town, Afrika Selatan. Kawasan yang dipenuhi dengan keganasan, jenayah, dan keputusasaan. Dahulu, kawasan ini adalah kawasan pemindahan paksa di bawah dasar apartheid. Sejak tahun 1960-an, ratusan ribu orang kulit hitam dan berdarah campuran diusir ke dataran tandus ini. Mereka dipaksa tinggal di rumah-rumah seng yang usang dan daif, tanpa sumber air bersih dan kemudahan sanitasi asas. Struktur sosial sudah lama musnah. Kini, jalan-jalan dipenuhi dengan grafiti, lubang peluru, dan rumah terbiar. Udara dipenuhi bau sampah terbakar dan serbuk letupan. Setiap hari, bunyi tembakan memecah kesunyian. Walaupun pada waktu siang yang terang, penduduk tidak berani keluar sesuka hati, karena kematian boleh muncul dari mana-mana sudut jalan. Dari keganasan kejahatan hingga pertempuran geng yang mengerikan. Dari akhir tahun 1990-an hingga awal tahun 2000-an. Ini adalah kemuncak pertempuran geng jenayah. Geng The Americans terkenal dengan rangkaian dadahnya yang luas. Sementara geng Hard Livings terkenal dengan kekejaman dan keganasan di jalanan. Kumpulan geng ini mengawal jalanan. Tembak-menembak, pembunuhan, dan perdagangan dadah adalah perkara biasa. Anggota geng membawa AK-47 pistol dan senjata buatan sendiri. Mereka membunuh tanpa belas kasihan untuk merebut kawasan dan kuasa. Jalanan sering dipenuhi dengan kesan darah dan kelongsong peluru. Kadang-kadang, malah terdapat mayat yang dibiarkan begitu saja, yang hanya akan dibersihkan apabila matahari terbit. Usaha kerajaan untuk menamatkan keganasan.
Pada tahun 2019, Kerajaan Afrika Selatan tidak dapat bertahan lagi, mengumumkan darurat, menghantar tentara untuk mengambil alih kawasan itu. Tentara dihantar dengan kendaraan berperisai dan senjata berat. Mereka mendirikan sekatan jalan di seluruh bandar. Namun, kehadiran tentara hanya meredakan konflik buat sementara waktu. Pembunuhan tidak pernah benar-benar berhenti. Penduduk menggambarkan keluar pada waktu malam seperti berjudi dengan nyawa. Kerana pertempuran antara geng boleh tercetus pada bila-bila masa. Seorang ibu tempatan pernah berkata, anaknya tidak berani tidur di katil berhampiran tingkap. Kerana peluru sesat boleh menembusi dinding pada bila-bila masa. Keganasan yang lebih menakutkan dari cerita hantu. Kengerian Cape Flats bukan kerana fenomena paranormal, tetapi daripada kekacauan total dan keganasan manusia yang tiada hentinya. Ia mengingatkan kita bahwa ketakutan dalam realiti jauh lebih mengerikan daripada mana-mana kisah hantu. Adakah Anda berani tinggal di sini walaupun hanya sehari? Ke-9 Killing Fields, Kamboja. Tiada hantu di sini, tetapi suasananya lebih menyeramkan daripada mana-mana rumah berhantu. Ladang pembunuhan ialah tapak pembunuhan beramai-ramai yang ditubuhkan oleh rejim Khmer Merah antara tahun 1975 dan tahun 1979. Yang paling terkenal ialah Chung Ek, terletak di ladang yang tidak mencolok di pinggir bandar Phnom Penh. Tempat ini dahulunya adalah kebun buah, tetapi kini telah menjadi simbol kematian. Untuk membina apa yang mereka sebut sebagai utopia pertanian, pemimpin Khmer Merah, Pol Pot, mengarahkan penghapusan semua musuh. Cendekiawan, guru, doktor, malah mereka yang memakai cermin mata dianggap sebagai ancaman. Kaum minoriti dan petani biasa juga tidak terselamat. Sekitar 17 juta orang, 1/4 daripada penduduk negara pada masa itu terbunuh dalam pembantaian ini. Pembunuhan yang kejam dan tidak berperi kemanusiaan. Kaedah pembunuhan di tempat ini sungguh mengerikan. Demi menjimatkan peluru, para algojo tidak menggunakan senjata api, tetapi menikam tekak mangsa dengan batang buluh. Mereka memecahkan tengkorak mangsa dengan tukul, atau menanam mereka hidup-hidup dengan penyodok. Yang lebih kejam ialah bayi dipegang pada kedua-dua kakinya dan dihempas ke batang pokok. Mereka mati serta-merta. Batang pokok masih mempunyai kesan darah dan lekukan hingga ke hari ini. Pokok pembunuhan di Chung Ek menjadi simbol kengerian sejarah ini. Mayat mangsa dibuang ke dalam lubang cetek. Kadang-kadang mereka dikuburkan sebelum benar-benar mati. Bau busuk mayat yang membusuk merebak di seluruh kawasan. Pada waktu malam, ladang ini bergema dengan rintihan lemah, sehingga semua suara terdiam di bawah tanah. Kenangan yang tidak dapat dipadamkan oleh masa. Hari ini, ladang pembunuhan telah diubah menjadi tugu peringatan. Di pintu masuk terdapat sebuah stupa Buddha. Di dalamnya terdapat lebih daripada 9 tengkorak mangsa. Setiap tengkorak mempunyai rekahan atau lubang. Namun tanah ini masih menceritakan kisahnya dalam diam. Setiap tahun pada musim hujan, apabila hujan mengikis tanah, tulang manusia, gigi, dan pakaian lusuh akan timbul dari tanah. Seolah-olah roh mangsa masih menjerit. Pelancong berjalan di laluan papan kayu, selalu merasakan kesejukan yang menyesakkan. Sesetengah orang malah berkata, mereka dapat mendengar tangisan perlahan pada waktu malam. Sejarah yang meninggalkan gema kematian. Walaupun pihak berkuasa menafikan kewujudan fenomena paranormal, tidak ada legenda hantu di sini. Tetapi udara dipenuhi dengan gema kematian. Setiap langkah terasa seperti melangkah di atas luka sejarah. Pada tahun 1978, seorang yang terselamat sempat menoleh ketika melarikan diri, dan melihat algojo menggunakan sabit untuk menetak seorang mangsa yang kyube melarikan diri. Anda berani mendengar jeritan senyapnya?
Adakah Anda berani memasuki tanah yang berlumuran darah ini dan mendengar jeritan senyapnya? Kelapan kedudukan ke-8, Oradour-sur-Glane, Perancis. Ini adalah kampung yang sunyi dan mati. Masa berhenti pada tahun 1944. Oradour-sur-Glane terletak di wilayah Limousin, tengah Perancis. Adalah kampung yang kekal dibekukan oleh tragedi Perang Dunia II. Pembantaian yang menghantui sejarah. Pada tanggal 10 Juni tahun 1944, hanya 4 hari selepas pendaratan di Normandia, Division Panzer kedua SS Nazi Das Reich menyerbu masuk ke sini dengan alasan membalas gerakan penentangan Perancis dan melancarkan pembunuhan beramai-ramai tanpa sebab. Mereka membunuh 643 penduduk. Di antaranya 247 kanak-kanak yang tidak bersalah, 205 wanita, dan 191 lelaki. SS terlebih dahulu mengumpulkan lelaki di dalam gudang dan menembak mereka dengan senapang mesin. Kemudian mengunci wanita dan kanak-kanak di gereja kampung, melontar bom tangan lalu membakarnya. Api melahap segala-galanya. Jeritan dan tangisan bergema di seluruh kampung. Bumbung gereja runtuh akibat letupan. Hanya 6 orang secara ajaib selamat. Salah seorang daripadanya ialah seorang wanita yang bersembunyi di belakang altar dan merangkak keluar melalui tingkap yang pecah. Kampung yang dibekukan dalam masa. Selepas perang, Presiden Prancis Charles de Gaulle memerintahkan memelihara runtuhan kampung sebagai saksi kekal kekejaman perang. Dinding rumah yang hangus penuh dengan kesan peluru. Kereta berkarat diletakkan di jalanan. Beberapa tayar telah terbakar menjadi abu. Menara loceng gereja musnah oleh tembakan meriam. Memasuki tempat ini, Anda boleh melihat mesin jahit yang hangus, peralatan makan yang bertaburan, sebuah kereta bayi usang berdiri sendirian di tepi jalan, malah kasut mainan kanak-kanak meleleh di atas batu. Barang-barang harian ini menceritakan kehidupan biasa yang terganggu, kesunyian yang berbicara. Angin bertiup melalui runtuhan, mengeluarkan bunyi rintihan rendah, seolah bercampur dengan tangisan dan keputusasaan pada masa itu. Di sini tiada legenda haid. Tetapi suasana sejarah yang berat itu lebih mengganggu daripada hantu manapun. Setiap tahun, pelancong datang untuk mengenang, tetapi tiada siapa yang berani berbuat bising, takut mengganggu kesunyian ini. Penduduk tempatan berkata, pada waktu senja, bayangan runtuhan gereja akan memanjang, seperti mengulang semula tragedi pada masa itu. Anda berdiri di hadapan gereja, boleh merasakan kekejaman perang dan kerapuhan kehidupan. Adakah Anda berani mendengar bisikan sejarah? Pada hari itu, tahun 1944, seorang yang selamat mengingat. Dia melihat melalui celah bagaimana api melahap ibunya. Beranikah Anda tinggal di runtuhan ini untuk mendengar bisikan sejarah? Ketujuh kedudukan ketujuh. Gerbang neraka, Turkmenistan. Ini bukan rumah berhantu, tetapi neraka di bumi. Gerbang neraka terletak di Darvaza, di Gurun Karakum, Turkmenistan. Adalah kawah gas asli besar yang telah terbakar selama lebih dari 50 tahun. Bagaimana gerbang neraka terbentuk? Pada tahun 1971, ahli geologi Soviet ketika meneroka gas asli, secara tidak sengaja menggerudi sebuah rongga gas bawah tanah, menyebabkan tanah runtuh, membentuk kawah besar berdiameter 70 meter dan kedalaman 20 meter. Bagi mengelakkan penyebaran gas beracun, mereka menyalakan gas asli yang bocor. Api merek dengan cepat, melahap keseluruhan kawah. Mereka menganggap ia akan padam dalam beberapa hari. Tetapi api masih menyala hingga kini, mengaum siang dan malam.
menjadi api buatan manusia yang paling tahan lama di bumi. Pemandangan di neraka yang terbuka. Pada malam hari, cahaya api memerahkan separuh langit, membentuk lingkaran cahaya pelik di gurun, disertai bunyi gemuruh seperti enjin jet, menggetarkan tanah sedikit. Udara dipenuhi bau belerang yang menyengat dan gas beracun. Berdiri di tepi kawah, Anda boleh merasakan suhu panas terik dan gelombang haba yang melanda, seolah bumi bernafas dengan marah. Kulit hampir terbakar. Ekspedisi ke dasar kawah. Pada tahun 2013, penjelajah Kanada George Couronnis memakai pakaian tahan api khas, turun dengan tali ke dasar kawah untuk mengambil sampel. Dia menggambarkan dasarnya seperti planet lain, dikelilingi api yang meret, udara nipis dan penuh dengan gas beracun. Dia hampir mati karena haba melampau dan kekurangan oksigen. Legenda setempat pintu ke neraka. Penduduk tempatan mengatakan, api ini adalah gerbang ke neraka. Pada malam hari, sering ada bayangan cahaya pelik berkeliaran di tepi kawah. Ada yang mengatakan itu adalah jiwa-jiwa yang tersesat, terperangkap oleh api selama-lamanya. Masa depan gerbang neraka. Kerajaan Turkmenistan pernah merancang untuk menimbus kawah api, tetapi dibatalkan karena kesukaran teknikal dan nilai pelancongan. Ketakutannya bukan pada hantu, tetapi kekuatan liar alam yang tidak dapat dikawal. Bunyi gemuruh api bergema di gurun, membuatkan orang berasa kecil dan tidak berdaya. Beranikah Anda berdiri di depan gerbang neraka? Seorang pelancong pernah Cube mendekat untuk mengambil gambar, tetapi pengsan karena gelombang haba. Anda beranikah berdiri di hadapan api yang merek ini dan memandang ke dalam kedalamannya? Keenam, kedudukan keenam. Auschwitz-Birkenau, Poland. Ini adalah salah satu tempat paling gelap dalam sejarah. Auschwitz-Birkenau adalah kamp tahanan terbesar Nazi Jerman semasa Perang Dunia II. Terletak berhampiran Bandar Auschwitz, selatan Poland. Antara tahun 1940 hingga tahun 1945, sekitar 1,1 juta orang dihantar ke sini. 90% daripadanya adalah Yahudi, serta orang Poland, Ram, dan etnik minoriti lain. Kebanyakan daripada mereka dalam beberapa jam selepas tiba, terus dihantar ke bilik gas. Proses pembunuhan yang kejam. Bilik gas disamarkan sebagai bilik mandi. Pintu masuknya mempunyai tanda bertulis bilik penyakjangkitan. Mangsa ditipu untuk masuk, menganggap mereka boleh mandi dan berehat. Tetapi sebaik sahaja pintu ditutup, gas Zyklon B dilepaskan dari lubang di siling. Dalam beberapa menit sahaja, semua nyawa diragut. Mayat-mayat disusun seperti gunung, dihantar ke krematorium untuk dibakar menjadi abu. Hidup di neraka dunia. Di dalam kamp tahanan, keadaan hidup lebih buruk daripada neraka. Makanan. Para banduan hanya mendapat beberapa keping roti berjamur dan sup cair setiap hari. Tempat tidur. Tidur di katil kayu yang sesak. Setiap satu dihuni 3 hingga 4 orang. Keadaan cuaca. Musim sejuk yang kejam, ramai menggigil kesejukan dan mati kebuluran. Penyiksaan. Penyiksaan ada di mana-mana, sebatan, gantungan, bahkan eksperimen pada tubuh hidup. Nazi menjalankan eksperimen manusia di sini, di bawah arahan Dr. Nazi Joseph Mengele. Dia menggunakan banduan untuk menguji ubat dan membedah kembar. Peninggalan kengerian. Kini, Auschwitz menyimpan timbunan peninggalan mangsa. Kasut cermin mata, dan beg pakaian bertimbun seperti gunung. Rambut manusia yang dipotong ditenun menjadi kain. Dinding dipenuhi kesan cakaran banduan. Cerobong krematorium masih berdiri tegak. Dawai berduri tergantung kain-kain pudar. Di sini tiada hantu.
Tetapi setiap bata direndam dengan nafas kematian. Hari pembebasan Auschwitz. Pada tanggal 27 Januari tahun 1945, Tentara Merah Soviet membebaskan Auschwitz. Menemui 7 mangsa yang masih hidup. Kurus kering seperti tinggal tulang. Auschwitz menjadi saksi terunggul kekejaman manusia. Setiap tahun, ramai datang untuk mengenang tragedi ini, tetapi tiada siapa yang boleh pergi dengan tenang. Anda berani menghadapi kegelapan ini? Beranikah Anda menghadapi tempat yang menjadi saksi kejahatan manusia yang paling kejam dalam sejarah? Kedudukan kelima. Pulau Puglia, Italia. Dikenali sebagai Pulau Kematian. Terletak di Laguna Venice, Italia. Pulau Puglia adalah sebuah pulau terpencil yang diselubungi wabak dan kegilaan selama berabad-abad. Pulau yang ditinggalkan oleh kemanusiaan. Pada abad ke-18, ketika wabak hitam melanda Eropa, pulau ini dijadikan pusat kuarantin. Lebih daripada 100 pesakit dihantar ke sini. Mereka ditinggalkan tanpa dokter atau obat. Hanya menunggu kematian. Mayat dibakar tanpa penghormatan. Abunya bercampur dengan tanah. Hingga kini, dipercayai bahwa setiap langkah di pulau ini mungkin memijak mayat yang tertanam. Suasana pulau yang menyeramkan. Kabut tebal menyelubungi pulau sepanjang tahun, mengaburkan bentuk asalnya. Angin laut membawa bau busuk yang menusuk hidung dan meremangkan bulu roma. Tiada siapa berani mendekat, karena dipercayai terdapat roh yang tidak tentram berkeliaran di sini. Pulau Kegilaan, rumah sakit jiwa. Pada awal abad ke-20, pulau ini diubah menjadi hospital sakit jiwa. Ratusan pesakit mental dihantar ke sini. Terdapat desas-desus bahwa pengarah hospital melakukan eksperimen kejam ke atas pesakitnya, termasuk menggunakan gerudi elektrik untuk menebuk tengkorak. Akhirnya, dia sendiri hilang kewarasan. Dikatakan bahwa dia dirasuki oleh roh ketika menjalankan eksperimen. Dia terjun dari menara loceng, mati dalam keadaan mengerikan. Pulau yang kini diharamkan. Setelah hospital ditutup, pulau ini ditinggalkan sepenuhnya. Namun, pelbagai kisah misteri terus tersebar. Para penjelajah melaporkan bahwa mereka mendengar tangisan aneh di malam hari. Ada yang mendakwa menerima amaran semar pergi melalui radio. Suara itu kedengaran seolah-olah datang dari dalam air. Nelayan tempatan tidak pernah berani menghampiri pulau ini, karena percaya bahwa ia dihuni oleh roh-roh gelisah. Kerajaan Italia telah menyekat akses ke Pulau Puglia, tetapi larangan ini hanya meningkatkan misterinya. Beranikah Anda mendekati pulau ini? Seorang penceroboh haram pernah mendakwa bahwa di tengah kabut tebal, dia melihat bayang-bayang manusia bergerak. Adakah Anda berani menaiki bot untuk menghampiri runtuhan pulau wabak dan hospital sakit jiwa ini? 4. Kedudukan keempat. Pripyat, Ukraina. Bandar hantu selepas bencana Chernobyl. Sebuah bandar yang dahulunya makmur. Pripyat dibina pada tahun 1970 sebagai penempatan bagi pekerja loji nuklear Chernobyl. Populasi pernah mencapai 49,360 orang. Sebuah bandar modern Soviet dengan sekolah, hospital, taman hiburan, kehidupan yang makmur dan normal. Namun, pada tanggal 26 April tahun 1986, semuanya berubah. Tragedi nuklear yang menghancurkan segalanya. Pada malam itu, reaktor nomor 4 di loji tenaga nuklear Chernobyl meletup, melepaskan debu radioaktif yang mematikan ke atmosfera. Dalam 36 jam, penduduk dipindahkan secara tergesa-gesa. Mereka menyangka hanya pergi sementara, tetapi mereka tidak pernah kembali. Pripyat ditinggalkan selamanya, menjadi bandar hantu yang membeku dalam masa. Pripyat, bandar yang membeku dalam masa.
taman hiburan yang tidak pernah dibuka. Roda Ferris berkarat. Ayunan berderit dalam angin. Sekolah dengan buku teks bertaburan di lantai. Pelajaran terakhir masih tertulis di papan hitam. Hospital yang penuh dengan peralatan perubatan yang tidak dikemas. Sarung tangan berlumuran darah tertinggal di bilik pembedahan. Zon larangan, bahaya radiasi yang berterusan. Selepas letupan, tahap radiasi mencapai 600 Roentgen per jam, cukup untuk membunuh dalam beberapa menit. Kini, kebanyakan kawasan selamat untuk lawatan pendek, tetapi di tempat seperti hutan merah, pengesan radiasi masih membunyikan amaran yang tajam. Suasana pasca-apokaliptik yang mengerikan. Serigala liar berkeliaran di jalanan. Rumput liar tumbuh melalui rekahan jalan dan bangunan. Dinding bangunan yang mengelupas dan tingkap yang pecah berkecai. Kebakaran hutan pada tahun 2005 membebaskan debu radioaktif sisa, menambahkan suasana suram dan mencengkam. Keheningan yang dihantui kenangan. Melangkah ke Pripyat, seperti berada di dalam set film kiamat. Kehidupan terhenti secara tiba-tiba. Kehilangan terasa dalam setiap sudut. Seorang penjelajah pernah menemui mumia bayi yang terlupakan di hospital. Beranikah Anda menghabiskan satu malam di bandar hantu ini? Anda mungkin tidak akan mendengar hantu. Tetapi sunyi Pripyat lebih menyesakkan daripada jeritan dalam kegelapan. Adakah Anda berani bermalam di bandar hantu penuh radiasi ini? Ketiga kedudukan ketiga. Katakomba Paris, Perancis. Selamat datang ke Kerajaan Kematian. Labirin kematian di bawah kota Paris. Katakomba Paris bukan sekadar terowong bawah tanah biasa, tetapi kuburan terbesar di dunia dengan 6 juta mayat. Terbentang lebih 300 km di bawah Paris. Penuh dengan tulang belulang tersusun rapi membentuk dinding. Menyimpan sejarah kelam dan misteri yang belum terungkai. Bagaimana kota kematian ini terbentuk? Pada akhir abad ke-18, kubur di Paris penuh sesak hingga mengancam kesehatan awam. Tanah perkuburan Saint Innocents mengeluarkan bau busuk memenuhi kota. Penyakit mula merebak, memaksa kerajaan menggali semula mayat. Tulang-tulang dipindahkan ke bekas lombong bawah tanah. Bermula 1786, pekerja mengangkut mayat siang dan malam, menggunakan pedati yang penuh dengan tengkorak. Lorong yang dihiasi tengkorak dan tulang paha. Mayat-mayat tidak hanya dikuburkan, tetapi disusun membentuk dinding. Tengkorak dan tulang paha dijajarkan membentuk koridor menyeramkan. Pada dinding terukir kata-kata, "Di sini terletaknya empayar kematian." Udara bawah tanah lembab, sejuk, berbau kulat dan perebutan. Dalam cahaya lilin, rongga mata tengkorak seolah-olah menatap pengunjung. Adakah Anda berani melangkah ke dalamnya sendirian? Kisah ngeri penjelajah yang hilang. Pada tahun 1793, seorang penjaga bernama Philibert Aspire tersesat di katakomba dengan hanya berbekalkan lilin. Selama 11 tahun dia tidak ditemui. Ketika rangkanya dijumpai, lilin masih tergenggam di tangannya. Dia mati dalam kegelapan, tanpa harapan untuk keluar. Kegiatan rahasia di katakomba sepanjang abad ke-19 dan ke-20. Katakomba menjadi lokasi aktiviti gelap dan ritual misteri. Penjelajah haram menggali lebih dalam, meninggalkan ukiran dan simbol aneh. Mereka membina altar dan menghiasi bilik dengan tulang manusia. Pesta haram diadakan secara sembunyi-sembunyi. Peserta mendakwa mendengar bisikan dari kegelapan. Rakaman video misteri tahun 2004. Pada tahun 2004, polis menemui sebuah kamera yang ditinggalkan di katakomba. Rakaman menunjukkan seorang lelaki berlari dalam ketakutan. Nafasnya semakin laju, tangannya menggeletar. Tiba-tiba kamera jatuh, rakaman terhenti.
Tiada siapa tahu apa yang berlaku kepadanya. Hingga kini, bahagian terdalam katakomba masih belum diterokai sepenuhnya. Beranikah Anda melangkah ke dalam kerajaan kematian? Di sini, ketakutan bukan hanya karena mayat yang menumpuk, tetapi juga karena labirin tanpa penghujung yang menyimpan rahasia kelam. Jika Anda tersesat di sini, adakah Anda pasti dapat keluar? 2. Kedudukan kedua, Pulau Anak Patung, Meksiko. Pulau yang dikawal oleh boneka yang menyeramkan. Sebuah pulau yang diselimuti oleh boneka tergantung. Di tengah terusan Xochimilco, Meksiko, tersembunyi sebuah pulau yang tidak seperti yang lain. Dipenuhi ratusan hingga ribuan boneka usang dan cacat. Boneka-boneka ini digantung pada pokok dan jambatan. Ada yang kehilangan kepala, mata berlubang, dan badan hancur. Mata kosong mereka seolah-olah mengawasi setiap pengunjung. Pada siang hari, suasananya sudah cukup menyeramkan. Namun, pada waktu malam, tempat ini menjadi mimpi ngeri yang nyata. Asal-usul keangkeran pulau ini. Pada tahun 1950-an, seorang lelaki bernama Don Julien Santanbarere memilih untuk menetap sendirian di pulau terpencil ini. Suatu hari, dia menemui mayat seorang gadis yang lemas di terusan. Di sampingnya, terapung sebuah boneka lusuh. Percaya bahwa roh gadis itu tidak tenteram. Dia mula menggantung boneka untuk menenangkannya. Dia mengumpulkan boneka dari sampah dan sungai, menggantungnya di mana-mana pada pokok, jambatan, dan tepi air. Namun, semakin banyak boneka yang dikumpulnya, semakin pelik keadaannya. Penduduk tempatan mula melihat kelakuannya semakin aneh. Boneka yang memburuk dimakan waktu. Setelah bertahun-tahun dihujani angin dan hujan, boneka-boneka ini menjadi semakin mengerikan. Kulitnya reput, ditumbuhi lumut dan serangga. Beberapa boneka berlubang-lubang akibat dimakan anayanai. Ada yang dililit tumbuhan menjalar, mencipta bentuk yang mengerikan. Pulau ini kelihatan seperti set penggambaran film seram. Namun, yang lebih menakutkan adalah apa yang berlaku pada waktu malam. Fenomena haib yang dikatakan berlaku. Pelancong dan penduduk tempatan melaporkan kejadian luar biasa. Mata boneka berkelip di bawah cahaya bulan. Bisikan samar-samar bergaung di telinga. Beberapa orang melihat boneka-boneka itu sedikit memusingkan kepala. Tangan boneka bergoyang sendiri tanpa angin. Adakah ini sekadar imajinasi atau ada sesuatu yang benar-benar menghantui pulau ini? Misteri kematian Don Julien. Pada tahun 2001, sesuatu yang aneh berlaku. Don Julien ditemui mati dalam terusan. Di tempat sama seperti gadis yang lemas dahulu. Mayatnya terapung dengan muka ke bawah. Dengan ekspresi ketakutan yang membeku di wajahnya, keponakannya berkata, dia nampak seolah-olah dikejutkan oleh sesuatu. Penduduk setempat percaya, boneka-boneka itu telah hidup. Mereka bukan sekadar mainan, mereka dikawal oleh roh gadis itu. Kutukan Pulau Boneka. Cerita tentang pulau ini tidak terhenti di situ. Seorang pelancong pernah mencuri sebuah boneka sebagai cenderamata. Seketika selepas itu, botnya tiba-tiba terbalik tanpa sebab. Orang ramai mendengar suara tangisan dan jeritan dari arah pulau. Saintis Cube menjelaskan fenomena ini sebagai sekadar psikologi dan imajinasi. Namun tiada siapa dapat menafikan perasaan seram yang menyelubungi pulau ini. Beranikah Anda menjejakkan kaki ke pulau ini? Di siang hari, ia hanya kelihatan seperti tumpukan boneka buruk. Namun, di waktu malam, ia berubah menjadi tempat yang tidak boleh dijelaskan. Pulau ini sunyi dan airnya selalu tenang. Tetapi mengapa selalu ada riak aneh muncul di permukaan air? Adakah Anda cukup berani untuk melangkah masuk ke pulau yang dihantui oleh boneka ini? Pertama, kedudukan pertama. Hutan Aokigahara, Jepun.
Hutan paling menakutkan di dunia. Di kaki Gunung Fiji, tersembunyi hutan lebat dan menyeramkan Aokigahara. Dikenali sebagai lautan pokok. Terbentang sejauh 30 km persegi, terbentuk dari letusan gunung berapi pada tahun 864. Tiada angin, tiada bunyi burung, hanya kesunyian yang menghantui. Namun, keheningan ini bukanlah ketenangan. Ia adalah kegelapan yang mencekik, keanehan geologi yang memerangkap jiwa, disebabkan oleh aktiviti gunung berapi. Tanah di sini kaya dengan medan magnet. Kompas menjadi tidak berfungsi. Sinyal telepon terputus. Kawasan ini terputus sepenuhnya dari dunia luar. Setapak masuk, kau mungkin tak akan keluar lagi. Tempat paling terkenal untuk bunuh diri. Sejak tahun 1950-an, ratusan orang berjalan masuk ke hutan ini dan tidak pernah keluar. Tahun 2010, 54 kes bunuh diri direkodkan secara rasmi. Angka sebenar dipercayai lebih tinggi. Banyak mayat ditarik haiwan liar atau lenyap dalam kegelapan hutan. Dalam hutan ini, terdapat peringatan di setiap sudut. Hidup itu berharga. Tolong pikirkan semula. Namun, tidak semua yang masuk mau mendengar. Peninggalan yang menghantui. Jika kau masuk jauh ke dalam, kau akan menemui jejak mereka yang tidak pernah keluar. Kemah yang ditinggalkan. Tali tergantung di dahan pokok. Surat perpisahan bertaburan di tanah. Lilin yang masih belum terbakar habis. Setiap langkah membawa bau kematian yang tidak terlihat. Mitos dan hantuan yang menyelubungi hutan ini. Menurut legenda Jepun, hutan ini dihuni oleh yerei roh yang tidak tentram. Mereka berbisik dalam kesunyian. Mereka menyesatkan pengunjung dengan ilusi. Mereka memanggil mangsa mereka ke dalam kegelapan. Pada abad ke-19, hutan ini digunakan untuk ubasut, di mana orang tua miskin ditinggalkan di dalam hutan untuk mati kelaparan. Mereka yang berhemah di dalam pernah mendengar suara tangisan dan melihat bayangan bergerak antara pokok-pokok. Adakah mereka benar-benar pergi atau masih di sini, mencari teman baru? Rakaman yang mengerikan. Beberapa pengunjung merakam cahaya aneh terapung di udara. Ada yang merasakan tarikan misteri ke dalam kegelapan. Seorang pelancong mendakwa ada sesuatu yang menariknya ke dalam hutan. Tetapi tiada siapa melihat siapa atau apa yang menariknya. Kau masih mau masuk ke dalam? Beranikah kau mencabar kegelapan hutan Aokigahara? Tiada cahaya matahari, hanya kegelapan. Tiada isyarat, tiada jalan keluar. Tiada kepastian, hanya bisikan dari yang tak terlihat. Inilah tempat paling menyeramkan di dunia. Kau berani melangkah masuk dan mencabar kegelapannya? Dari jalanan yang penuh kekerasan, hingga hutan yang sunyi seperti kematian. Dari tempat pembantaian yang kejam, hingga pulau terpencil yang dikutuk oleh jiwa. 10 tempat ini masing-masing memiliki kengerian tersendiri. Beberapa tempat adalah saksi kekejaman manusia. Beberapa tempat adalah perpaduan alam dan hal-hal supernatural. Menurutmu, tempat mana yang paling membuatmu merinding? Apakah suara tembakan tak berujung di Cape Flats? Atau keheningan mematikan di hutan Aokigahara? Atau kamu tahu tempat yang lebih menakutkan dari ini? Beritahu kami di kolom komentar. Kami akan terus menjelajahi sudut-sudut gelap ini. Suka dengan petualangan ini? Jangan lupa like dan subscribe. Mari kita menyelami kegelapan bersama. Sampai jumpa di lain waktu.